Adakah anda ingin tahu bagaimana teknik dan rahsia untuk skor penuh bagi subjek bahasa Arab SPM silibus KSSM bahagian 1? Maka jika ya, anda perlu menonton video ini sehingga habis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan SPM Bahasa Arab bahagian 1 mengandungi 3 bahagian, iaitu Qismun Alif, Qismun Ba, wa Qismun Jim. Oleh itu, kita pergi kepada bahagian 1 fi Qismin Alif. Ini adalah contoh soalan dalam bahagian alif. Soalan ini mengandungi 10 markah. Di dalam soalan ini, perkara utama yang perlu anda tahu ialah pada bahagian ini anda mestilah sekurang-kurangnya menguasai tasriful af'al ataupun mengetahui tasrif fi'il-fi'il. Dalam soalan ini diminta murid-murid sekalian tukarkan kalimah tertentu. Di dalam soalan ini adalah khatib al-ibarat al-atiyah ila jama'atil inas ma'a taghyir ma yulzam. Tukarkan ungkapan berikut kepada jama' mu'annas, jama' perempuan. Maka soalan minta, iaitu tukarkan kepada jamak perempuan. Tips yang pertama ialah gariskan kata kunci tersebut dan tuliskan di mana-mana ruangan, bilangan dan jantina yang soalan minta. Di dalam ini soalan minta apa dia? Jamak, maka tuliskan 3. Muannas, tuliskan P. Maka tuliskan supaya kita tidak silap dalam menukar kalimah. Tips yang kedua ialah dalam soalan ini sebenarnya hanya diminta untuk menukar 2 kalimah sahaja. Saya ulang, dalam soalan alif ini soalan meminta kita untuk menukar 2 kalimah sahaja. Kalimah yang mana? Biasanya ialah sila rujuk, fi'il dan juga domir. Saya ulang, fi'il dan juga domir. Kebiasaannya begitu. Dan kadang-kadang soalan minta untuk kita tukarkan isim. Tetapi yang isim ini jarang-jarang, biasanya fi'il dan juga domir. Berikut adalah kalimah-kalimah yang akan ditukarkan. Tetapi, ayuh sama-sama kita pergi kepada soalan yang lain supaya slide kita lebih jelas. Dalam soalan ini, perkara pertama yang mesti kita tahu apa dia? Gariskan kata kunci. Soalan minta khatib al-ibarat al-atiyah ila mufradatin muannasatin ma'a taghyir ma yulzam. Gariskan kata kunci. Dan kemudian soalan, ingat kembali tips kita iaitu bilangan dan jantina. Tuliskan mufrad muannas 1P. Tuliskan di mana-mana sahaja. Dan yang kedua ialah tips yang kedua, sila rujuk fi'il dan juga dhamir sahaja. Kebiasaannya soalan nak mengelirukan kita. Soalan akan berikan fi'il amar. Apabila soalan pergi kepada fi'il amar, maka kadang-kadang dia sangat mengelirukan kita. Soalan yang pertama, ati' abaka
fisirri wal alaniyah. Ta'atilah kalimah ati' min aslil kalimah ata'a. Ati' ta'atilah bapa kamu. Nampak dah jumpa dah fi'il, dah jumpa dah dhamir dalam soalan yang pertama. Maka ayuh sama-sama kita lihat jawapannya. Jawapannya ialah ati'i. Kenapa ati'i? Kerana dia adalah mufrad muannas. Abaka menjadi abaki. Untuk jawapan ini mestilah dibariskan. Kalau tidak dibariskan dengan baris abaki, maka seolah-olah tidak berlaku perubahan. Soalan yang kedua, sa'idu wahtaramu al-muhtajina. Soalan yang kedua, kita lihat yang mana perlu kita tukarkan. Ada fi'il di dalam ini, kemudian ada dhamir di dalam ini. Maka yang kita lihat, soalan yang kedua hanya ada fi'il sahaja. Ada dua fi'il. Maka itulah yang perlu ditukarkan. Apakah jawapannya? Jawapannya iaitu sa'idi wahtarami al-muhtajina. Bantulah dan hormatilah orang-orang yang memerlukan. Soalan yang ketiga, ijlis ya akhi alal kursi. Duduklah wahai abangku atas kerusi. Kita perhatikan dan kita scan, di manakah fi'il, di manakah dhamir. Kita perhatikan dan kita scan. Setelah kita baca, adakah kita jumpa fi'ilnya? Ya, kalimahnya ijlis. Dhamir, di dalam ini adakah ada dhamir? Maka tidak ada. Maka yang perlu kita tukar adalah isimnya, iaitu kalimah akhi. Maka kita lihat jawapan. Ijlisi ya ukhti alal kursi. Kenapa ijlisi? Kerana merujuk kepada mufrad muannas. Soalan yang keempat adalah harisu ala salamatikum asna'it tasalluqi. Perhatikan di manakah fi'il dan dhamir dalam ayat ini. Kalimahnya ialah harisu. Dibina secara fi'il amar. Kemudian kalimah kum. Ala salamatikum. Kemudian apakah jawapannya? Perhatikan. Harisi ala salamatiki. Kenapa jadi harisi? Kerana diubah kepada mufrad muannas. Kemudian kenapa menjadi salamatiki? Merujuk kepada mufrad muannas. Soalan yang terakhir, at-tullabu ishtaraku fi usbu'i ta'arufi. Kita perhatikan fi'il dan dhamir. Adakah kita jumpa fi'il di dalam ayat ini? Ya, kita jumpa ishtaraku. Dhamir, adakah ada dhamir di dalam ayat yang kelima ini? Tidak ada, maka kita pindah kepada cari isim yang bersesuaian. Maka kita lihat yang berkaitan adalah kalimah at-tullabu. Maka apakah jawapannya? Kalimah at-tullabu kita tukar kepada at-talibatu ishtarakat. At-talibatu ishtarakat. Maka di dalam ayat ini, maka di dalam soalan ini, satu kalimah, satu markah. Kalau salah satu kalimah,
maka hanya potong satu markah. Di dalam soalan ini, satu kalimah yang ditukar dengan betul satu markah, maka keseluruhannya ada 10 kalimah yang ditukarkan, maka markahnya adalah sebanyak 10 markah. Maka oleh itu, kita lihat kepada soalan seterusnya. Murid-murid yang dirahmati Allah sekalian, saya berikan masa sedikit untuk cuba jawab soalan-soalan berikut. Sebelum kita jawab soalan berikut, ayuh sama-sama kita gariskan kata kunci di dalam soalan ini, iaitu khatib al-ibarat al-atiyah ila musanna muzakkar ma'a taghyir ma yulzam. Gariskan kata kunci musanna muzakkar. Apa kata kuncinya? Iaitu bilangan dan jantina. Musanna berapa? Dua orang. Muzakkar, lelaki. Tuliskan 2L di mana-mana ruangan supaya kita tidak silap dalam menukar kalimah. Seterusnya, apa yang kita lihat? Fi'il dan juga dhamir. Oleh itu, saya berikan masa untuk murid-murid menjawab dahulu sebelum saya membuka jawapan. Kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Sedikit berbeza, ditukarkan kata kunci soalan tersebut. Hawil al-ibarat al-atiyah ila jama'ati zukur ma'a taghyir ma yulzam. Kata kunci bagi soalan ini ialah jama'ati zukur. Ada dua tips yang perlu kita lihat. Yang pertama, bilangan dan jantina. Jama'ah, jama', tuliskan 3. Az-zukur, yakni lelaki, tuliskan 3L di mana-mana ruangan yang boleh kita lihat supaya kita tidak silap dalam menukar kalimah. Tips yang kedua adalah mesti lihat fi'il dan juga dhamir. Oleh itu, murid-murid sekalian, saya berikan masa untuk murid jawab soalan berikut sebelum saya buka jawapan bagi soalan ini. Seterusnya ialah murid-murid boleh buat latihan ini sendiri dan boleh semak bersama guru masing-masing. Wallahu a'lam, sekadar itu sahaja untuk pembelajaran kita pada hari ini.